Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Dalam video kali ini saya akan bincangkan satu example Yang ada dalam nota kuliah Ini berkaitan dengan Force on a current carrying conductor inside a magnetic field So mari kita tengok soalannya Two conducting rails are 1.6 meter apart And are parallel to the ground At the same height So Ayat yang pertama sekali dia nak cakap Ada dua uh, Landasan uh, ataupun besi dia kat sini Conducting rails Yang mana besi ni dia mengalir arus uh, So arus masuk daripada besi yang atas ni Lalu kepada uh, Road Dan mengalir ke besi yang bawah juga Jarak di antara kedua Conducting rails itu adalah 1.6 meter uh, Dia bagi kat situ 1.6 meter And at the same height nak menunjukkan bahawa perkataan at the same height ini menunjukkan bahawa the conducting rails lies on the same level play, uh, plane ha, dia ada di atas satu satah yang sama ha, itu yang dimaksudkan so gambar tu dia three dimensional diagram ha, nampak macam tak ada pada satu satah yang sama eh tapi sebenarnya dia ada pada atas meja meja yang sama Okay, apa lagi dia beritahu dalam soalan ni A 0 0.2 kg aluminium rod is lying on top of the rails, and a 0 0.05 tesla magnetic field points upward. Uh, okay. at the satu besi, yang mana mass besi itu adalah 0.2 kilogram, magnetic field upwards, perpendicular to the ground. Uh, so magnetic field 0.05 tesla. menghala ke atas dia perpendicular dengan dengan plane uh, to the ground uh, ground tu maksudnya plane lah dalam dalam dalam, dalam kita punya konteks uh, ini so sambungan lagi dia kata there is a current i in the road ada current pada pada road itu directed as in the drawing so dia current tu arrownya uh, ke bawah uh, ke bawah uh, macam tu eh okey The coefficient of static friction between the road and each rails Okay, so coefficient of friction Bagi setiap surface So, ada dua surface yang Yang Aluminium road ini bersentuh dengan conducting rails ha? Surface yang pertama adalah yang ini Surface yang kedua yang itu So, maksudnya ada dua tempat yang mana Err um, besi itu bersentuh dengan conducting rails. So, coefficient of friction bagi setiap tempat yang dia sentuh tu, each rails is 0.45. So, soalan dia sekarang ni dia nak how much current is needed to make a rod begin to move and in which direction it will move. Dia so, nak cari current lah. Apa pasal pula current diperlukan untuk menyebabkan besi ini bergerak? Apabila ada current mengalir dalam konduktor dan konduktor itu ada dalam magnetic field maka akan ada force. Magnetic force on the rod boleh menyebabkan rod itu bergerak. Tetapi untuk menyebabkan dia bergerak, that force, magnetic force must overcome frictional frictional force. Ha, jadi berapa current yang diperlukan? Soalan ni dia minta lah. Berapa current yang diperlukan supaya magnetic force yang terhasil disebabkan oleh current itu boleh overcome static frictional force dan menyebabkan rod itu bergerak. Dan mana arah rod itu bergerak? Ha, dia minta direction sekali. Berapa banyak current Uh, yang diperlukan dan direction it itu merujuk kepada road. Direction aluminium road itu boleh bergerak. Okey, dia bagi jawapan akhir kat situ 22.072 ampere. Itu jawapan akhir untuk pelajar semua buat sendiri. Uh, boleh pause dulu video kalau nak buat sendiri. Dan saya akan bincangkan solution bagi soalan ini. Baik, untuk membincangkan solution pada soalan ini. Yang pertama sekali saya akan lukiskan kembali diagram itu dari dua perspektif. Aa, yang ini perspektif yang di sebelah kiri ini perspektif di atas. From the top. From the top. Kalau kita tengok dari atas ah begitulah. Dari atas mata kita ada di atas. Daripada atas kita nampak magnetic field is out of the page. Aa, jadi saya labelkan magnetic field itu dengan dot. Uh, itu menunjukkan the magnetic field is out of the page. Current pula mengalir. Kalau kita pandang daripada atas. Dalam road itu, current itu mengalir ke bawah. Begitu. Arahkah current. Kalau kita gunakan right hand rule yang mana kita punya ibu jari adalah arah karet magnetic field adalah arah uh, ditunjukkan oleh arah fingers kita kita akan dapat bahawa force pada rod ini arahnya adalah ke ke, ke kiri ah saya pun tersasul ke kiri ke kiri jadi gunakan right hand rule cuba tengok dapat tak arah dia ke kiri so itu direction of force so sebenarnya kita dah dapat jawab direction of force walau bagaimanapun untuk Root ini bergerak, dia kena overcome dua force. Apa dia? Pada setiap point yang mana wire ini bersentuh dengan conducting rail. Okay, jadi dekat sini ada frictional force. Dekat sini pun ada. Frictional, frictional force. Jadi di sini saya boleh tuliskan satu equation. untuk rod ini mula bergerak the magnetic force should be equals to frictional force yang pertama tambah frictional force yang ke ha ini kalau dalam um, chapter 4 Ha, kita kata apa? The net force zero. Apabila dia mula-mula bergerak, okay, magnetic force minus static frictional force minus static frictional force must be equals to Z, zero. Itu dalam topik empat. Ha, ini berkaitan dengan force. So, since Nilai mu sama saja bagi kedua-duanya. Ha, mu s sama dengan 0.45. Nilai normal force juga samalah, kerana road itu sama saja, kan? Okey, jadi maksudnya Force kedua-dua friction ini sah, sama. Saya boleh tulis F sama dengan 2F FF. Ah, uh, pasal ada dua frictional force dekat sini. Apa the equation bagi magnetic force? I times L times B is equals to 2 kali Fs. Fs adalah mu kali N. Apa dia normal force? Okey, kalau kita nak tengok apa dia normal force, kita kena tengok gambar rajah yang kedua. Gambar rajah yang kedua ini adalah perspektif depan. Kalau saya letak mata saya di sebelah depan ini. Ah, ini gambar rajah yang kedua. So ini from the top. Okay, ini daripada saya boleh tulis from front front view. Okey front view. Kalau daripada front view, kita akan nampak current keluar daripada page. Magnetic field ke atas. Perpendicular dengan plane. Force yang ada pada wire ini adalah magnetic force. And then kita ada frictional force ada dua and then ada weight dan pada y axis ni ada normal normal force so kita nampak kat sini bahawa normal force is equals to weight okey pakai sum of fy sama dengan kosong normal force n is equals to W W is equals to M kali M kali G Jadi Saya boleh masukkan N sama dengan M kali G Dalam kita punya Equation I L B Is equals to 2 times mu N I Times L times B Is equals to 2 Times mu Times M Times G Baik kita check. Current ni dah bagi Dalam soalan eh current kita nak cari I'm sorry so current adalah benda yang kita nak cari apa nilai current nilai L nilai L dia dah bagi nilai L itu adalah nilai panjang vektor panjang yang mana current mengalir Okay, so dekat sini sebenarnya Nilai L diberi sama dengan 1.6 meter. Ha, so, itu panjang root itu. L sama dengan 1.6 meter. Magnetic field diberi juga sama dengan 0.05 Tesla. Mu sudah diberi sama dengan 0.45. Mass juga sudah diberi sama dengan 0.0 sorry 0.2 kilogram. Okay, dan nilai G juga ada sama dengan 9.81 meter per second. Jadi semua benda ini dah ada. Jadi kita boleh cari nilai I. Dengan kita gantikan semua nilai yang dah ada dalam equation itu. Jadi I, I times 1.6 times 0.05 is equals to 2 times 0.45 that is mu times 0.2 times 9.81 meter per second square itu adalah gravitational acceleration dan kita rearrange equation ini kita akan dapat current I is equals to 22.0725 ampere. Okey, itu dah selesai satu. Magnitude of current. And then direction of the road. Direction of the road. Ke mana road itu bergerak? Kalau kita tengok from the diagram, the road will move to the to the left. Direction of magnetic pause. Okay, so jawapan yang kedua. From the diagram. Yang saya dah lukis lah. Eh? Tak ada gambar raja satu ataupun raja dua. From the top or from the front itu. The road. Will move. To. The lah. Jadi itu saja pembincangan kita untuk soalan kali ini. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.